Hai, Assalamualaikum. Okey, sekarang ni kita nak masuk ke ekonomi tingkatan 5 pula. Ini adalah bab pertama. Okey, kita nak cover bab yang first kali, iaitu peranan kerajaan dalam ekonomi. Okey, so untuk yang topik kali ni, untuk hari ni saya nak explain dulu mengenai peranan kerajaan sebagai pengeluar dan majikan. Okey, kita fokus dulu kepada peranan kerajaan sebagai pengeluar. Pengeluar ni sebelum ni kita belajar pengeluar tu adalah firma kan? Firma ataupun syarikat, pengeluar dia sebagai producer. Tapi sebenarnya kerajaan pun boleh jadi pengeluar. Dia boleh keluarkan juga barang dan perkhidmatan bagi negara dia, bagi masyarakat dia. As you know, semua negara dekat dalam dunia ni semua ada kerajaan ataupun kita panggil government. Government ni kalau ikut dalam buku teks macam sebelum ni, masa tingkatan 4 pun korang dah belajar kan, dia adalah satu unit ekonomi yang paling besar. Okey, kalau ikut dalam buku teks, maksud kerajaan ialah satu unit ekonomi yang menjalankan kegiatan ekonomi dengan matlamat untuk meningkatkan kebajikan dan kesejahteraan rakyat. Macam kita tahu, kerajaan ni dia adalah berfungsi sebagai pemerintah. Okey, pemerintah dalam mengurus dan mentadbir segala hal yang berkaitan dengan masyarakat. Kita tahu sebenarnya kerajaan ni, siapa yang kerajaan? Contohnya kalau macam negara-negara yang demokrasi, kerajaan ialah yang menang dalam pilihan raya sebuah negara tu, dia yang akan jadi kerajaan. Kerajaan ni juga, macam saya bagi tahu tadi, kerajaan dia keluarkan barang dan perkhidmatan. Okey, bukan saja firma tapi kerajaan. Apa barang yang dihasilkan oleh kerajaan ni? Okey, ada dua jenis barang yang dihasilkan oleh kerajaan, iaitu barang awam dan juga barang sosial. Di mana kedua-dua barang ni, barang awam dan barang sosial, tidak dikeluarkan oleh firma ataupun pihak swasta. Sebab apa diorang tak keluarkan? Sebab kedua-dua barang awam dan barang sosial ni tidak memberi keuntungan. Tak bagi untung pun dekat diorang. That's why diorang tak nak keluarkan. Macam sebelum ni korang belajar masa form 4 dulu. Apa matlamat firma? Untuk memaksimumkan keuntungan. Dia nak dapatkan untung semata-mata. Berlainan pula dengan kerajaan. Kalau kerajaan, matlamat dia untuk memaksimumkan kebajikan masyarakat. So that's why lah kedua-dua barang ni tidak dikeluarkan oleh firma ataupun pihak swasta. Apa jadi kalau kerajaan dia tak keluarkan barang awam ataupun barang sosial? Apa jadi? Kebajikan masyarakat akan terjejas. Sebab barang awam dan barang sosial ni dia memberi manfaat memelihara kebajikan masyarakat. So sekarang ni korang kena tahu apa beza barang awam dengan barang sosial. Okey, kalau barang awam dalam buku teks, barang awam ialah barang yang dapat digunakan oleh seseorang individu tanpa mengurangkan faedah penggunaan individu lain dan tidak boleh menghalang individu lain daripada menggunakannya. Itu barang awam. Okey, so barang awam ni contohnya macam hospital, hospital kerajaan, klinik kerajaan, klinik desa, jalan raya, padang awam. Itu semua adalah contoh barang awam. Untuk barang awam ni, penawaran dia terhad. Limited lah sebab ikut bajet kerajaan kan. So that's why lah penawaran tu terhad. So bila penawaran tu terhad, masyarakat kena kongsi untuk guna barang awam tu. Semua orang, setiap anggota masyarakat dalam negara tu boleh gunakan barang awam tu secara percuma, free. Ataupun kalau tak free pun kena bayar sikit je, kena bayar bayaran minimum. Contoh kalau kita pergi klinik kerajaan kan, kalau kita demam ke sakit ke apa, kita pergi klinik kerajaan, kita just bayar RM1 sahaja untuk dapatkan rawatan. Kalau kita pergi klinik swasta, kita kena bayar, maybe lah kita kena bayar RM100 kan, sebab swasta. Tapi kalau kerajaan, bayar RM1 je. Dia akan bagi consultation, doktor akan consult kita and dia akan bagi ubat sekali dengan kita. So itulah barang awam. Dia memberi kebajikan kepada masyarakat. Barang awam ni semua orang boleh guna dan dia diberi pilihan. Contoh, okay, individu tu boleh guna kalau dia nak guna. Kalau dia tak nak guna, contoh kalau dia ada duit lebih kan, dia ada duit lebih, dia tak nak pergi klinik kerajaan, dia boleh pergi klinik swasta.
Ataupun kalau dia nak bersalin, dia tak nak bersalin dekat klinik, dekat hospital kerajaan, dia nak bersalin dekat hospital swasta kan, boleh juga, terpulang kepada individu tersebut. Tak ada perasaan, kalau nak guna, guna, kalau tak nak, tak nak. Itu maksud dia. Dan kalau seseorang individu tu guna, dia tak mengurangkan faedah ataupun manfaat orang lain. Orang lain pun boleh guna barang yang dia guna tu. Orang lain pun boleh dapat manfaat yang sama macam dia dapat. Itu maksud dia. Dan barang awam ni kita tak boleh halang orang lain daripada menggunakannya. Okay, sebab barang tu dikongsi. Contoh, kalau taman permainan ke, kalau buaian tu kan, kita tak boleh bagi anak kita je main, tak boleh bagi anak orang lain main, tak boleh. Barang tu kena kongsi, okay, kongsi sama-sama. Okay, itu barang awam. So, apa beza pula dengan barang sosial? Okay, dia sebenarnya lebih kurang sama tapi ada sedikit perbezaan. Kalau barang sosial ni adalah barang atau perkhidmatan yang membawa manfaat terbesar kepada semua masyarakat. Keyword dia adalah manfaat terbesar. Manfaat terbesar kepada semua masyarakat. Dia berkaitan dengan projek. Kiranya macam kerajaan ni, dia akan keluarkan duit untuk perbelanjaan barang sosial ni tau. Dia akan buat satu projek. Projek yang untuk menyediakan barang sosial ni, dia memerlukan perbelanjaan dan tindakan kerajaan untuk keluarkannya. Okay, perbelanjaan dan tindakan. Dan projek ni dia akan memberi manfaat terbesar. Maksudnya semua orang dalam negara tu, semua dapat manfaat daripada barang sosial tersebut. Kalau macam barang awam tadi, dia terpulang kepada individu tersebut. Nak guna, nak lah. Kalau tak nak, tak nak lah kan. Tapi kalau barang sosial ni, dia memberi manfaat kepada semua orang. Tak kira lah kau kaya ke, miskin ke, semua kena guna barang sosial tersebut. Macam barang sosial tu penting lah, penting. Contohnya apa tau? Contohnya air yang terawat, air bersih lah. Air bersih ni bukannya orang kaya je nak guna, orang miskin pun nak guna, semua. Semua lapisan masyarakat, semua perlukan air bersih untuk mengelakkan daripada sebarang penyakit. Mesti guna air yang terawat. Macam mana kerajaan nak hasilkan air yang terawat tu? Kerajaan kena bina loji pembersihan air untuk dia proses air sebelum digunakan oleh masyarakat. So itulah projek yang kerajaan buat tu, projek pembinaan loji pembersihan air tu. Dia kena buat projek bina loji tu dulu untuk menghasilkan air yang bersih, air yang terawat. Okay, so air yang terawat ni adalah manfaat terbesar. Kiranya dia akan bagi manfaat kepada semua masyarakat dalam negara tersebut. Itu beza dengan barang awam. Barang awam ni, dia ikut setempat, masyarakat setempat, ikut kawasan. Contoh, Kampung Pening Lalat. Dekat dalam Kampung Pening Lalat tu, kerajaan sediakan satu klinik desa, satu hospital, satu sekolah. Contoh kan, dia ikut masyarakat setempat dan terpulang kepada orang tu nak guna ke tak nak. Tapi kalau barang sosial ni dia secara menyeluruh kepada semua masyarakat dalam negara tu, dan dia bagi manfaat terbesar. Okay, dia bagi manfaat, semua orang boleh dapat manfaat daripada barang sosial tersebut. Kalau ikut isu semasa, apa contoh barang sosial yang ikut isu semasa ni? Contohnya macam COVID. Pasal COVID-19 ni kan, apa barang sosial? Contohnya vaksin. Macam sekarang ni apa kerajaan buat? Dia beli bekalan vaksin tu daripada luar negara. Contohnya AstraZeneca, Pfizer, Sinovac. Banyak kan dia beli. Kerajaan mengeluarkan perbelanjaan sebanyak berpuluh-puluh million. Okay, untuk keluarkan, untuk bagi vaksin kepada rakyat, rakyat Malaysia ni. Vaksin itulah barang sosial. Okay, barang sosial memberi manfaat terbesar kepada semua masyarakat. Tak kiralah, okay, semua orang dekat dalam Malaysia ni, tak kiralah orang tu kaya ke, miskin ke, mesti dapatkan vaksin untuk melindungi daripada penyakit COVID-19. Okay. So vaksin tu adalah percuma. Tak ada kena bayar kan, semua orang percuma. Tak kiralah kau kaya ke, miskin ke, semua percuma. Semua kerajaan yang sediakan. Macam tadi saya bagi tahu yang hanya kerajaan je yang keluarkan barang awam dan barang sosial kan. So dia adalah
pengeluar tunggal dalam industri. Ha, dia pengeluar tunggal tu satu-satunya pengeluar yang keluarkan barang awam dan barang sosial. So bila dia adalah pengeluar tunggal dalam industri, so kerajaan ni dia ada monopoli kerajaan. Maksudnya dia yang memonopoli barang awam dan barang swasta, barang sosial dalam negara tersebut. Okay, monopoli ni maksudnya conquer lah, lebih kurang conquer. Dia yang conquer pengeluaran barang awam dan barang sosial. Walaupun kerajaan yang conquer, kerajaan yang memonopoli barang awam dan barang barang sosial tersebut, okay, tapi kerajaan ada masalah untuk keluarkan barang awam dan barang sosial. Masalah apa? Masalah dia adalah dia tak cukup modal. Sebab barang awam dan barang sosial ni dia memerlukan kos modal yang sangat tinggi. Nak keluarkan barang awam dan barang sosial ni bukannya perlukan modal yang kecil-kecil, tapi kos modal yang besar. So macam kerajaan sebelum ni, apa pendapatan kerajaan? Macam kita kerja dapat gaji kan, kerajaan pun ni dapat duit juga. Dia ada pendapatan dia juga, iaitu hasil negara. Apa hasil negara? Dia macam mana dia dapat hasil negara, macam mana dia dapat pendapatan? Dengan kutipan cukai. Dengan kutipan cukai itulah dia punya sumber pendapatan. Daripada kutipan cukai itulah dia keluarkan barang awam dan barang sosial. Tapi sebenarnya tak cukup, duit tu semua tak cukup. So apa kerajaan buat? Apa kerajaan buat untuk menangani masalah ni? Kerajaan dia hasilkan monopoli semula jadi. Monopoli semula jadi ni sebenarnya adalah monopoli kerajaan. Disebabkan kerajaan yang conquer pengeluaran barang awam dan barang sosial tu, dia ada monopoli semula jadi tau. Akhirnya monopoli kerajaan ni dia menghasilkan monopoli semula jadi. Di mana monopoli semula jadi ni, dia boleh bagi dekat firma ataupun pihak swasta untuk keluarkan. Dia boleh bagi kebenaran kepada pihak swasta ataupun firma untuk mengeluarkan barang ataupun perkhidmatan yang berkaitan dengan kerajaan. Biasanya barang-barang yang berkaitan dengan kerajaan ni biasanya adalah contoh barang-barang yang memerlukan kos yang sangat-sangat tinggi tau. Kos yang sangat tinggi, contohnya macam tenaga elektrik kan. Tenaga elektrik. So untuk menghasilkan tenaga elektrik ni, okay, nak menyalurkan bekalan tenaga elektrik kepada masyarakat setempat ni bukannya memerlukan kos yang sedikit, tapi kos yang sangat besar, kos yang sangat tinggi. So apa kerajaan buat? Kerajaan bagi monopoli semula jadi kepada syarikat TNB, Tenaga Nasional Berhad. So syarikat TNB tu sebenarnya dia bukan kerajaan punya, tapi swasta. Dia adalah firma swasta, okay, syarikat swasta yang dapat monopoli semula jadi, yang dapat kebenaran daripada kerajaan untuk menghasilkan barang atau perkhidmatan, untuk membekalkan tenaga elektrik kepada semua masyarakat dekat Malaysia ni. Biasanya monopoli semula jadi ni, okay, melalui monopoli semula jadi ni, kerajaan dia ada kuasa untuk kontrol harga barang tersebut, harga pasaran lah. Okay, kerajaan akan pastikan yang harga pasaran tu, harga barang tu tak melampau-lampau. Kerajaan yang kontrol harga barang tersebut supaya dapat menjamin kebajikan masyarakat. Macam kita tahu, firma ni sebenarnya dia nak kait untung. Dia boleh naikkan harga ataupun dia boleh turunkan harga sesuka hati dia lah. Tapi kalau firma tu dia dapat monopoli semula jadi ni, okay, dia tak boleh sesuka hati turun atau naikkan harga. Okay, harga tu dikawal oleh kerajaan, controlled by the government, untuk menjamin kebajikan masyarakat. Disebabkan kos modal yang tinggi tu sebenarnya menjadi halangan kepada firma tu untuk masuk ke dalam industri. So bila kerajaan buat monopoli semula jadi ni, dia dapat memberi peluang kepada firma tersebut untuk masuk ke dalam industri tersebut. Apa contoh-contoh syarikat selain daripada TNB tadi kan? Apa contoh-contoh syarikat? Okay, syarikat yang mendapat kebenaran daripada kerajaan ataupun syarikat yang ada yang mempunyai monopoli semula jadi kerajaan ni. So contoh syarikat yang melaksanakan monopoli semula jadi ni adalah syarikat GLC. GLC tu adalah Government Link Company. Itu dalam bahasa Inggeris, dalam bahasa Melayu kita panggil
syarikat berkaitan kerajaan. Ha, okey, syarikat berkaitan kerajaan ni JLC ni kalau korang tengok dekat laman web ada beratus-ratus, rasanya lebih daripada 200 kot lebih lagi syarikat JLC yang ada dekat Malaysia ni. Mungkin syarikat JLC ni dia tak boleh nak orang kata dia nak boleh, dia tak boleh nak kaut keuntungan secara kau-kau kan. Dia tak boleh kaut untung secara berlebihan. Tapi bila dia dapat monopoli semula jadi ni, sebenarnya dia boleh buat keuntungan yang lebih. Sebab dia dapat, kiranya dia dapat order daripada kerajaan lah. Ha, dia boleh keluarkan barang tu secara banyak. Sebab permintaan daripada masyarakat kan. Ha, so dia boleh keluarkan barang tu secara banyak dan dia boleh dapat untung daripada situ. Okay, dia mempunyai objektif komersial. Dan tapi walaupun kiranya macam dapat tender kerajaan lah lebih kurang kan. So walaupun dia boleh, dia dapat monopoli semula jadi kerajaan ni, walaupun dia dapat tu, tapi dia punya kepentingannya dikawal oleh kerajaan. Dia tak boleh sesuka hati buat hal sendirilah. So JLC ni dia memainkan peranan utamalah sebab dia adalah pembekal utama, main supplier. Okey, pembekal utama negara bagi kemudahan awam, strategik dan juga perkhidmatan. Nah, contohnya bekalan elektrik, bekalan air. Okey, bekalan air dan telekomunikasi. Okey, so untuk JLC ni dia kena dapat kelulusan dan sokongan daripada kerajaan. Ha, okey, contoh macam sekarang ni kan. Macam vaksin tadi kan. Vaksin tadi adalah barang sosial. Okey, so contoh apa syarikat syarikat yang mendapat kebenaran daripada kerajaan untuk menghasilkan vaksin di negara kita. Contohnya ialah Pharma Niaga. Pharma Niaga ni juga adalah JLC. Di mana Pharma Niaga ni dia melaksanakan monopoli semula jadi. Ha, kerajaan bagi kebenaran dekat dia. Kerajaan beli bekalan vaksin banyak tu kan. Vaksin yang kita dapat tu sebenarnya adalah vaksin yang separuh siap tau. Vaksin tu belum betul-betul siap lagi. Separuh siap. Okey, vaksin yang datang ke negara tu separuh siap. So Pharma Niaga lah yang akan memproses vaksin tersebut menjadi barang akhir ataupun barang siap. Dia yang akan proses. Pharma Niaga tu lah yang akan masukkan vaksin tu dalam botol. Dia buat packaging, dia label apa semua Pharma Niaga. So Pharma Niaga dapat untung lah daripada situ. Setakat ni hanya syarikat Pharma Niaga sahaja yang membekalkan vaksin kepada negara kita. Kenapa kerajaan tak bagi? Kenapa kerajaan tak bagi vaksin tu dekat klinik-klinik swasta kan? Dekat tempat-tempat lain. Kenapa? Kenapa kalau nak vaksin tu kena dapat daripada kerajaan sahaja? Kena suntik vaksin tu kena pergi PPV, ingat lagi tak kan? Kenapa? Sebab kerajaan nak kawal harga. Sebab kalau dia bagi vaksin tu dekat dekat farmasi lain, dekat syarikat farmasi lain ataupun dia bagi kat klinik swasta ke mana-mana kan. So diorang boleh mainkan harga, diorang boleh naikkan harga. Nanti kebajikan masyarakat tak dipelihara. Apa ciri-ciri pasaran monopoli semula jadi? Okey, kalau kita nak tentukan sama ada syarikat tu melaksanakan monopoli semula jadi ataupun tidak, ataupun dia mempunyai pasaran monopoli semula jadi ataupun tidak, kenalah berdasarkan empat benda ni. Okey, yang pertama, kalau pasaran monopoli semula jadi ni, dia hanya satu firma sahaja. Hanya satu firma sahaja yang boleh mengeluarkan barang ataupun perkhidmatan tertentu. Contohnya TNB, Tenaga Nasional Berhad, yang membekalkan bekalan tenaga elektrik kepada negara kita ni. Satu syarikat je, tak ada syarikat lain. Ciri yang kedua ialah keluaran tidak ada pengganti. Maksudnya, mana-mana syarikat kerajaan ataupun firma kerajaan ni adalah firma yang mengeluarkan barang yang berkaitan dengan kerajaan. So, firma yang mengeluarkan barang yang berkaitan kerajaan ni, barang yang dihasilkan tu tidak akan dapat dekat mana-mana syarikat lain. Tidak akan dikeluarkan oleh firma lain. Hanya firma itu sahaja yang mengeluarkan barang ataupun perkhidmatan tersebut. Contohnya apa? Okey, contohnya macam tadi. TNB, Tenaga Nasional Berhad kan. Hanya TNB, satu-satunya syarikat dekat Malaysia ni, hanya TNB sahaja yang membekalkan tenaga elektrik dekat Malaysia ni. Lepas tu, KTM ataupun Kereta Api Tanah Melayu. Hanya KTM sahaja yang provide train
yang menyediakan perkhidmatan kereta api dekat Malaysia ni, sama ada monorail ke, komuter ke, kan. So hanya kalau kereta api je, KTM je. Lepas tu contoh macam lain TM, Telekom Malaysia. Hanya TM sahaja yang provide telecommunication, yang menyediakan perkhidmatan telekomunikasi dekat Malaysia ni. Macam tu. Dia tak ada, tak kiranya barang tu atau perkhidmatan tu hanya syarikat tu yang keluarkan sahaja. Okay, firma lain tak boleh keluarkan. Macam tu. Alright. Okay, yang ketiga. Apa ciri yang ketiga? Ciri yang ketiga ialah penentu harga pasaran. Memanglah firma tu yang keluarkan barang ataupun perkhidmatan tersebut, tapi siapa yang tentukan harga? Kerajaan. Hanya kerajaan yang berhak tentukan harga barang tersebut. Okey kan, macam sebelum ni saya cakap, macam firma yang berkaitan kerajaan ni ataupun firma yang melaksanakan monopoli semula jadi ni, dia tak berapa nak bebas sangatlah. Harga tu memang kerajaan yang kawal. So untuk setting harga tu, hanya kerajaan je yang berhak untuk tetapkan harga tu berapa. Okey, harga untuk setiap barang ataupun perkhidmatan yang dikeluarkan oleh firma tersebut. Ciri yang keempat pula, yang last kali, ialah tiada kebebasan keluar masuk industri. Bagi mana-mana firma yang melaksanakan monopoli semula jadi, diorang ni tak bebas untuk keluar masuk industri. Sebab apa tak bebas? Sebab diorang ada halangan ataupun barrier. Okay, diorang ada halangan yang menyebabkan diorang tak bebas untuk keluar masuk industri. Apakah halangan tersebut? Contohnya halangan tu ialah perlindungan undang-undang, lepas tu pemilikan faktor pengeluaran tertentu, dan juga keperluan kos modal yang tinggi.